kembali ke Feel Good Show. Anda semua sedang menonton segmen Sihat dan Steady bersama Nana Al-Halik dan juga Razif Hashim. Okey, nak tanya ni Razif. Bulan puasa you exercise tak? Exercise sikit-sikit. Sebab I nak turun badan sebenarnya. You nak tengok I turun badan tak? Boleh? Okey. Okey, itu dia punya cara untuk mengurangkan berat badan dia di bulan puasa ni. Okey, bercakap tentang sihat dan steady dan keep active di bulan puasa. Hari ini kita ada tetamu istimewa yang bernama Fatimah Zahra akan bercakap tentang yoga. Hai Fatimah, apa khabar? Baik. Hai, Ma. So cute. I suka dia macam comel gila, Hafiz. Baik. Okey, I nak tanya Fatimah lah, kan sudah berapa lama Fatimah bergiat dalam aktiviti yoga ni dan macam mana tercetusnya minat tu dulu? Okay, for now dah nak masuk 3 years lah, almost 3 years. So, I first started masa tu tengah SPM. And then, I rasa sangat stress. And then one day, tengok dekat Instagram nampak satu gambar ni. She's a influencer lah in Malaysia, Nurse Raya. And I saw her doing satu post ni yang macam ballerina tau. Macam cantiknya kan. And then try lah buat. Macam, oh my god, tak boleh. And then, I search lah on YouTube macam mana nak macam gain flexibility untuk buat post tu kan. And then bila try for the first time on my own without anyone helping me or supervising me, tiba-tiba rasa macam wow, this feels so good. And then I keep on buat lah sampai sekarang. Oh, so yoga, self-taught yoga? I was a self-taught yoga for almost a year. Lepas tu, and then a lot of people macam, hey, why don't you teach me kan? Tapi kita tak nak lah ajar orang tapi tak ada macam pengetahuan yang betul. So, I pun ambil lah sijil yoga kat Malaysia. Oh. Okay. So, you ambil lepas SPM? Ambil lepas SPM and masa tu tengah belajar juga dekat ni lah, UIA. Okey, bercakap tentang yoga kan, macam Razif ni pernah cuba tak yoga di bulan puasa? Sebab I tahu memang you pergi ke gym juga kan. Lepas tu you ada diet sikit-sikit sebelum bulan puasa hari tu lah. Tapi di bulan Ramadan ni I nak tahu juga apakah aktiviti you? Pernah tak try yoga di bulan puasa? Okey, I banyak jalan dekat taman petang-petang sebelum buka. Lepas tu I banyakkan stretching. Stretching sampai stop stretching sampai peluh lah. Gitu. Dia bukan yoga betul lah. Yoga pun ada banyak stretching kan? Ya. Tapi I tak buat yoga lah. Okey. Macam Fatimah sendiri nak tanya kan, macam bila you buat yoga di bulan puasa, maybe para penonton macam, betul ke boleh buat yoga? Ada tak kelainan dia? Macam Fatimah sendiri berpuasa, ada tak kelainan di masa ketika bulan Ramadan dan bukan Ramadan? Okay, so usually kalau kita buat yoga masa bulan Ramadan ni, kita akan automatically rasa lebih ringan tau. Sebab kita bangun awal satu, kita sangat fresh, and then kita makan yang secukupnya untuk satu hari tu, and kita tunggu sampai berbuka puasa. So bila kita nak buat satu pergerakan tu, kita rasa macam okay, wow, this is lagi senang. Masa I tak puasa macam susah. So rasa berat. And then you akan rasa nampaklah perbezaannya. Yang yoga tu kan boleh bagi kita lebih ceria, lebih aktif sebenarnya. Kita boleh nampak beza dia lah. Macam nak katakan, not only food can make us happy, tapi bila kita bersenam bagi our body happy pun kita akan rasa bagi aura yang baik lah. Itu memang betul. Memang betul. Dia kena senam dan juga makan dengan betul. That's the right thing. And you, okay, macam mana you balance yoga you dengan pemakanan you masa bulan puasa ni? Okay, so to me, untuk saya lah, saya tak buat macam spesifik perancangan untuk macam mana saya nak makan. Sebab bila saya start buat yoga tu, automatically saya akan rasa macam, oh, I need to eat benda yang lebih berkhasiat kan. Sebab untuk kita buat certain pergerakan tu, kita kena ambil nutrien yang sepatutnya. So bila kita dah start buat senaman yang sihat, badan kita akan automatically demand kita untuk
jaga pemakanan. So kita akan berhati-hatilah pilih untuk kurangkan makanan berminyak, makanan yang bergula dan banyakkan minum air sebab bila buat yoga ni kita banyak berpeluh. So kita kena sentiasa hydrated. Okey, Nana macam muskil juga kan macam bagi Fatimah sendiri pada waktu bila yang Fatimah akan buat yoga sebab kadang-kadang walaupun orang yang dah lama exercise ni dia macam bila lah I nak exercise kan tapi macam yoga ni dia macam orang kata gentle-gentle punya aktiviti. Jadi bagi Fatimah pagi ke tengah hari ke malam yang sesuai dan macam manakah cara pemakanan Fatimah sebab tadi you cakap pasal pemakanan kan mesti penonton kat rumah ni nak tahu apa yang you makan. Okay. Sebab saya ni student je. So apa yang saya makan tu saya makan je lah apa yang saya boleh beli dengan duit saya. Tapi kita kena pandai pilih lah macam lebihkan greens dan and then nasi pun kita kena kurangkan. Sejak bapak saya tengok Tuan Dr. Mahathir punya amount of nasi, dia bagi kita makan nasi lebih sedikit sekarang. And then kalau kita talk about bila waktu sesuai kita nak buat yoga ni, sebenarnya bila-bila masa sahaja. Tapi kalau contoh waktu pagi kita nak buat, sangat bagus sebab badan kita akan bersedia untuk mengharungi cabaran hari tu. Kita akan rasa sedih lah. Badan kita akan rasa aktif semua tapi dia akan a bit sukar sedikit sebab masa tu kita baru bangun. So badan kita akan rasa macam a bit stiff. Lesu. So macam penat sikit lah. And then kalau bulan puasa ni saya rasa semua orang yang buat yoga ni akan buat betul-betul sebelum, maksudnya lewat petang lah sebelum berbuka sebab certain orang dia akan buat yang sangat intens. Dia akan mestilah haus, lapar kan. Kalau buat pagi-pagi mestilah kita ya Allah bila lah waktu nak berbuka ni kan. Susah pula. Saya rasa kalau nak, ni pendapat saya lah kan, kalau kita nak bersenam, buat yoga ke buat apa ke, come on, let's do it just before buka. Itu yang paling bagus kan? Lepas tu time tu you pun badan dah kering sebab dah tak ada punya nutrient apa semua kan. Dia dah, all the toxins semua dah bersatu. And then when you sort of like, you know, do an exercise and you sweat it all out, you're gonna feel fantastic. Lepas tu makan, oh lagi best. Itu nikmat kita panggil. Itu hanya. Okay, I nak tell you something. Okay, Ima, ini soalan agak macam mungkin controversial sikit. Tapi tak ada controversial mana kan. So, pernahkah kita dengar cerita tentang yoga dan Islam tak bersefahaman kan? Orang dia macam, yoga ni adakah, is it Islamic, you know, that sort of thing. Lepas tu, you study kat UIA lah tu. Lepas tu, you ada yoga lah tu. So, macam mana climate dia? Boleh tak cerita sikit? Okay, so kalau kita nak bercakap pasal yoga ni memang panjang lah. Tapi what my mom taught me is that kalau kita percaya yang apa yang kita buat tu tak melanggar syariat, kita teruskan. Kalau kita tahu Allah is happy with what we're doing, just go with it. So, yoga ni memang orang dulu buat memanglah untuk mencari ketenangan rohani. Tapi sebab sekarang ni dah banyak sangat research and pembuktian yang kata yoga ni ada banyak manfaat. Senaman dia lah banyak sangat manfaat. So, I think it's not a problem for us. Sebab sejak saya buat yoga ni juga, saya rasa lagi senang saya nak beribadah. Sebab a lot of the yoga punya postures tu dia lebih kurang macam kita dalam solat kan, ada standing position, ada kita nak rukuk kan kita kena tulang belakang lurus. Kalau kita ada masalah otot yang lemah, macam mana kita nak capai posture yang perfect tu. So bila kita buat yoga ni dapat membantu kita. Dalam masa yang sama, saya sangat syurkan orang buat yoga waktu bulan puasa ni sebab insya-Allah kalau kita buat sebelum tidur, a few gentle stretches, kita boleh bangun malam untuk tahajud ke, untuk apa-apa ke. Kan? Jom kita tengok sikit yoga. Betul lah, aku pun tak sabar nak tengok dia berdemo. Hari ni kita nak belajar yoga yang macam mana tu? Okay, so yoga ada banyak. Ada yang flow yoga, hot yoga, Bikram yoga, Ashtanga yoga, macam-macam lagi. Tapi yang hari ini saya ajar yang basic thing, Hatha yoga, di mana semua orang yang buat yoga at least kena tahu Hatha yoga sebab the basic poses are in Hatha yoga. Okay. So, memandangkan kita buat untuk bulan Ramadan, hari ni kita tukar nama dia sikit jadi puasa yoga. Puasa yoga. Kita tengok kan daripada Ima, let's go get her a mat. Okay. Oh. Sorry, kita sebab kita duduk ni rendah sangat kat sini kan? Duduk rendah sangat kan? Sekarang ni kita Baiklah.
Jom kita, Okey, kita nak buat lihat demo sekarang. apakah jom kita lihat demo ya daripada Imam. Ya. Kena ke pakai mat? Tak payah pun tak apa sebenarnya. Tak payah. Tapi I rasa macam mat ni kita perlukan sebab kalau macam you buat kotor kan, you nak kena letak kepala apa benda semua, like I am very particular about dust. So mat is afdal. Tapi kalau for sebab mat ni susah kan kita nak dapat yang bagus, dan kadang-kadang orang tak ada duit nak beli yang bagus. So kalau kita ada tuala kecil pun dah enough. Untuk kita tak perlu yang menitik dan untuk elakkan licin lah. Itu yang penting tu sebenarnya, licin dia kan. Licin. Baiklah, mat pun dah sampai.